Hello, what up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Syah daripada Batak Fitness dan perjuangan kami adalah bantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri, yang rasa rendah diri dan rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan. Alhamdulillah, sehingga kali ini kita telah bantu seramai 2,050 orang, 2,050 orang untuk menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo tanpa menggunakan sebarang produk. Dan hari ini kalau boleh kita nak bersembang-sembang tentang Uh, pasal hal kurus lah Sebab saya yakin ramai di kalangan kita yang cuba nak turunkan berat badan Tapi mungkin tak tahu nak mula dekat mana Tak tahu macam mana cara nak settlekan dulu Mungkin kita rasa demotivated, rasa down Ataupun rasa macam uh, tak ada tak ada apa nama tu tak ada motivasi untuk tu, untuk turunkan berat badan. Assalamualaikum Cik Ros, apa khabar? Sekiranya ada masalah macam tu, apa yang saya nak sampaikan pada malam ini, adalah macam mana sebenarnya cara kita boleh selesaikan masalah kita. Uh, kali ni bukan saya nak bercakap sangat Kalau boleh kali ni saya nak kita berinteraksi bersama-sama. Apa khabar Cik Ros yang baru join lah kita? Kalau boleh kita nak berinteraksi, nak nak apa kita nak me, me, menyentuh soal ni. Jom join uh, Jaya Cik Ros kalau boleh kita nak sentuh hal tu hal maksudnya hal macam mana kita dapat kawal kita punya emosi ataupun dapat kawal kita punya motivasi dan sebagainya. Waalaikumsalam Puan Sam Suryawati, Waalaikumsalam Asy Ros, alhamdulillah sihat. Apa khabar Puan Syah Zura? Okey, untuk pengetahuan kita sedang bersiaran secara langsung dekat dalam kita punya Telegram channel uh, nak uh, series ni. Bukan telegram channel Nak Kurus Syekh Cepat tapi telegram channel Syah Batek Yang kita baru je tukar tadi Terima kasih Puan Sam Sudiwati yang tag Dan juga apa khabar Puan Syah Zura Waalaikumsalam Okay um, Macam ni Boleh tak sebelum kita nak mulakan share dulu Facebook Live ni Tujuan saya nak buat Facebook Live pada malam ni sebenarnya nak bercakap dengan kita semua yang mana yang kita Mungkin kita sekarang tengah struggle nak turunkan berat badan. Kita mungkin tak jumpa cara nak turunkan berat badan dengan betul. Kita mungkin dah cuba macam-macam cara tapi tak berhasil. Kita juga mungkin dah dah gunakan produk beratus-ratus ringgit dah beli produk tapi tak nampak hasil. In fact kalau berhenti guna produk kurus, berat badan naik pula mendadak-dadak. Mungkin kita dah bersenam kau-kau dah tapi tak nampak juga hasil dia. Mungkin kita juga dah berdiet suku-suku separuh, dah berdiet aa, contoh macam berpuasa, intermittent fasting. Kita mungkin juga dah buat macam-macam benda. Tapi macam seolah-olah kita ni macam stuck kepada berat badan kita yang sekarang ni. Malah berat badan kita semakin meningkat pun ada. So kita geram, kita tension, kita nak selesaikan masalah kita tapi tak tahu nak mulakan dekat mana. Boleh tak tolong tag diorang kalau kata kita kenal orang yang sedang struggle dengan masalah macam tu share Facebook Live ni sebab saya nak menjawab, nak bercakap dengan mereka terutamanya kepada mereka yang sangat-sangat committed nak turunkan berat badan. Apa khabar Puan Muni Munira, Hai Puan NR Feza, Eza, saya harap semua berada dalam keadaan sihat wa afiatlah hendaknya. Okey. Kejap. Saya nak share sikit. Saya sebenarnya kan baru je buat satu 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 cerita tentang uh, Acik Ros dalam kita punya uh, website website apa tu patikfin.com okey uh, saya perasan satu benda tentang cerita Shirus ni apa khabar yang baru join cerita Shirus tu macam ni yang saya uh, yang saya ingat sebabkan saya tengok semula video Shirus masa dia share dengan saya dia bagi tahu nak tak boleh tak saya cerita sikit kalau boleh boleh tak komen boleh Boleh tak bagi saya love banyak-banyak dan share face bulan ni saya kalau boleh uh, face bulan ni kita nak macam berinteraksi bersama-sama Waalaikumsalam puan muni munirah saya harap Puan Munirah sihat walafiat Okay saya nak share sikit macam ni Ada seorang ni, nama dia Acik Ros Acik Ros pun saya rasa ada kat sini kot saya rasa Tadi saya nampak dia bagi salam Dia adalah orang yang pertama sekali berada dalam ni Okay cerita dia Boleh tak saya nak cerita kejap Sambil saya nak buka aircon Aircon macam panas pula bilik ni Pasang pakai baju sweater pula Nak ranggi punya pasal Nak handsome-handsome nak buat live ni Lepas tu pula panas Lepas tu pula terpaksa buka aircon. Sorry. <laughs> boleh, boleh, boleh. Okey, macam ni. Cerita macam ni. ni. Okey, Acik Ros, usia dia tahun lepas 58 tahun. Okey, usia dia 58 tahun dan dia struggle dengan tekanan darah tinggi dan kolesterol. Dan juga Acik Ros ni pula, dia mengambil ubat tekanan darah tinggi. Dia juga mengambil ubat uh, kolesterol. Okey, cerita dia macam ni. Macam mana Cik Ros one time tu dia, masa dia tergerak hati nak mulakan. Kadang-kadang ha. kita ni tak ada lagi gerakan nak buat. So, Cik Ros punya tergerak hati nak buat tu macam ni. Boleh tak komen nak tahu? Apakah sebenarnya yang berlaku kepada dia? Boleh tak komen nak tahu? Boleh tak bagi saya love banyak-banyak kalau nak tahu? Dan share Facebook ni juga. Apa khabar semua? Alright. Kita macam ni lah. Eh, bukan apa-apa Fatimah Umar. Kadang-kadang Allah ni sayang kita. Kan? Okay? Allah sayang kita. Kadang-kadang dia, dia akan dia akan berkomunikasi dengan kita bukan macam saya tengah berkomunikasi dengan you all sekarang. Tak. Lain. Cara Allah berkomunikasi dengan kita, dia akan bagi kita macam satu sentapan. Sentapan sama ada kita aa, berada dalam satu kesusahan dan kemudian kita nak buat apa lepas tu. Itu yang akan menjadi tanda tanya kepada kita <laughs> Boleh faham tak maksud saya? Maksud saya macam ni Contohnya Waalaikumsalam Puan Jamnah apa khabar? Maksudnya macam ni katakan uh, Kita ni perlu turunkan berat badan Kita tak ambil kisah pun pasal berat badan kita sekarang contohnya Dan kemudian kita masih lagi tak ambil kisah pun Walaupun berat badan dah mencecah kepada 80 kilo 80 kilogram Okay, bukan 80, 80 kilometer <laughs> 80 kilogram dah mencecah ke arah tu dah. Lepas tu kita masih lagi belum lagi sampai waktunya untuk kita mulakan. Kita masih lagi makan makanan yang tak sihat. Kita masih lagi makan makanan yang tak betul. Kita masih lagi tak bersenam. Kita masih lagi tak ubah kita punya gaya hidup. Dan saya tak tahu bila kita nak mulakan. Kalau katakan bukan kalau bukan datang daripada diri kita sendiri. Saya ulang, benda tu datang daripada diri kita sendiri. Kak dan cara Allah nak menunjukkan kasih sayang dia kepada kita adalah dengan cara dia bagi kita ujian. Maksud dia ujian tu macam mana? Maksud dia adalah dia akan bagi kita penyakit, dia akan bagi kita satu beberapa keadaan. Contohnya macam penyakit seperti contoh tadi ataupun ditinggalkan suami ke, na'us Husbilla ataupun ada yang juga uh, apa ni keguguran ada juga nak pregnant tapi tak pregnant-pregnant contohnya ada juga contohnya uh, jatuh disebabkan berat badan dan dapat sleep disc contohnya ada juga tiba-tiba daripada sihat walafiat dapat tekanan darah tinggi contohnya benda tu macam-macam benda boleh jadi so maksud saya kat sini macam mana kadang-kadang bila kita nak dapatkan satu perubahan tu cara Allah nak berkomunikasi dengan kita adalah dengan cara dia bagi kita samping yang kita tak expect dapat. Ha, kan? Acik Rose cerita dia macam mana dia dapat dia punya tamparan hebat dia tu disebabkan satu hari tu waktu dia solat tiba-tiba mata dia berpinar-pinar especially bila dia bangun daripada sujud ketika nak berdiri. Lepas tu dia berpinar-pinar-pinar ke babum dia jatuh hampir nak tumbang. Hampir nak tumbang ketika solat tu kan. Kan? <laughs> okay. Bunyi dia bagus. Eh baguslah tu kan kalau katakan apa-apa berlaku ketika solat mesti di mesti husnul khotimah. Betul tak apa saya cakap? Mesti ada yang berfikir macam tu. Mesti husnul khotimah. Bila waktu tu, kalau katakan seseorang itu, katakan dia jatuh, tumbang, kemudian katakanlah na'uzbillah. Bukan na'uzbillah lah. Macam ni macam best kan? Meninggal pada waktu tu dan kita meninggal pada waktu sedang solat. Setuju tak apa saya cakap? Husnul khotimah. Pengakhiran yang baik. Setuju tak? Tak setuju eh. <laughs> setuju tak? <laughs> Kalau setuju boleh tak bagi saya love banyak-banyak dan share Facebook live ni. Okey, yang nak dijadikan ceritanya, masa tu Acik Ros dia tumbang dan dia sedar. Okey, kalau katakan dia dah, dia berpina-pina ni bukannya dalam keadaan dia tak tahu sebab apa. Dia tahu sebab apa. Cuma nya dia tak ambil kisah sangat mungkin pada waktu tu dan akhirnya Acik Ros buatkan buat sesuatu tindakan. Tindakan dia apa? Tindakan dia dia menjadi student Batak Fitness dia belajar macam mana cara nak turunkan berat badan secara tak langsung bacaan tekanan darah dia jadi normal bacaan kolesterol jadi normal walaupun dah kurang ambil ubat bacaan kencing, bacaan tekanan darah dia masih lagi normal ha, macam dan kemudian dia mampu pula nak berjoging sampai 10 km sehari itu kisah inspirasi Acik Ros yang saya akan share besok insyaAllah so apa yang saya nak sampaikan kat sini kalau boleh kita nak bersembang-sembang Maksudnya macam mungkin ada dekat sini yang mungkin kali pertama tengok saya buat live Mungkin dah banyak kali tengok saya buat live Mungkin ada yang tertanya-tanya siapakah saya Saya nak memperkenalkan diri saya, nama saya Syah daripada Batai Fitness Kod-kod lah Okay, kod-kod lah dekat sini yang baru macam kali pertama Siapa Muhammad ni? Okay, ada yang kali pertama tengok saya buat live Mungkin ada yang dah banyak kali Saya nak memperkenalkan diri saya lagi sekali Nama saya Syah daripada Batai Fitness Saya seorang fitness coach, saya bukan seorang doktor saya bukan seorang doktor tapi saya seorang fitness coach dan Alhamdulillah seramai 2,050 orang student saya dah berjaya, berjaya turunkan berat badan. Waalaikumsalam Puan Amai Abai. Okay. Mereka dah berjaya turunkan berat badan yang paling best sekali. Mereka yang ada masalah tekanan darah, kecil manis, kolesterol, masalah masalah kesihatan seperti uh, hypothyroid, seperti hormon tak stabil. Dapat boleh jadi sembuh bila ubah corak pemakanan sahaja. Saya bukan nak claim saya ni doktor tapi even doktor sendiri pun dah suggest saya tukar daripada seorang fitness coach kepada seorang health and wellness coach. Saya rasa macam agak agak uh, macam apa kata orang macam uh, apa tu nama dia? Uh, flatter. Uh, flatter bila bila seorang doktor cakap macam tu kepada saya tapi saya just nak maintainkan diri saya untuk bantu mereka yang nak jadi lebih sihat walaupun sebenarnya mereka tak ambil ubat sangat pun sebab kita semua percaya kan saya yakin semua kat sini percaya yang ubat-ubatan yang sebenar adalah daripada pemakanan yang betul setuju tak kan Pembangkangan yang betul akan menyebabkan kita jadi lebih sihat. Macam Puan Fatimah Omar yang sedang menonton kita sekarang ni, dia pun pernah bagi tahu lepas dia ikut cara kita, dia jadi lebih sihat. Bacaan tekanan darah dia jadi lebih baik. Selamat malam Puan Enegel, apa khabar? Saya nak baca betul tak apa saya cakap ni cerita pasal Puan Puan apa nama Puan Puan Fatimah Omar. Puan Fatimah Omar dia tak lagi kat sini. Saya nampak tadi nampak dia masuk tadi. Setuju kan? Alhamdulillah. Puan Fatimah Omar cerita dia macam ni. Dia punya bacaan Uh, alamak, tak ada sini Dia punya bacaan tekanan darah dia kot. Kalau tak salah saya, bacaan tekanan darah dia jadi normal. Jadi lebih baik. Puan Fatimah Omar. Alamak, dah, dah remove ke? Ada tak? Betul tak apa saya cakap Puan Fatimah Omar? Saya rasa macam saya dah buat dah cerita pasal Puan Fatimah Omar je, Tapi saya tak tahu ada ke tidak. Just Puan Fatimah Omar. Fatimah Omar dah transfer kot. Ya, dah transfer dah. Tapi Puan Fatimah Omar bagi tahu tekanan, bacaan tekanan darah dia jadi lebih normal walaupun berat badan tak turun sangat. Betul tak Puan Fatimah Omar yang ada dekat sini tadi saya nampak dia join anyway, itu yang berlaku kepada kita semua. Saya yakin yang sedang menonton kita ni mungkin sedang struggle nak turunkan berat badan. Jadi saya rasa macam saya sonok nak bercerita, nak bercakap dengan you all semua apakah struggle kita nak turunkan berat badan. Boleh tak komen sikit meh saya mulakan dulu Korang boleh je tulis nanti apakah struggle masing-masing nak turunkan berat badan. Jadi saya akan share kepada you all apakah yang saya uh, apakah struggle orang lain yang saya nak share dalam ni sementara korang boleh komen. Betul coach, sorry tengah kerja. Oh sorry sorry puan Fatimah. Minta ampun. Tak tahu pula. Okey. Ada orang, ada sesetengah orang struggle mereka nak turunkan berat badan ni. Mereka takut especially tengok saya. Dia orang rasa macam I am a typical fitness coach Saya lah seorang fitness coach Yang hanya ambil bayaran dan bye-bye Ambil bayaran dan bye-bye So Mungkin ada yang berfikiran macam tu Mungkin ada yang rasa macam Eh, Mamat ni macam tak boleh dipercayai <laughs> Rasa macam tak boleh nak percaya tengok muka dia Kalau muka handsome tak apa Haa oh, kan Saya cerita sikit kat sini So poin saya kat sini adalah apa? Poin saya kat sini adalah ah uh, cara yang saya gunakan adalah saya really guide mereka selama 30 hari. Saya ulang 30 hari bukan 3 hari, bukan 3 jam, bukan 3 minit, bukan 3 saat, bukan touch and go. Saya guide selama 30 hari macam mana student kita berjaya turunkan berat badan sebabkan mereka dapat guide selama 30 hari. Kenapa 30 hari? Kenapa bukan 3 jam? Sebab dalam masa 30 hari tu kita akan dapat develop certain habit yang baru. Untuk kita dapat turunkan berat badan secara sihat Walaupun sebenarnya kita ni uh, Tak berapa nak reti sangat Bab-bab nutrition ni Sebabkan kita tak perlu belajar nutrition Tak perlu belajar dietitian Kita hanya perlu implement Sambil belajar Dan kita akan faham along the way Boleh faham tak pasal saya? So maksud saya kat sini macam ni Struggle ada orang Dia takut nak berurusan dengan saya Nak bercakap dengan saya Nombor satu sebabkan mereka takut kalau kalau katakan bila ikut cara saya tak berhasil. Okay. mungkin ada yang rasa macam tu. Boleh tak komen? Siapa kat sini yang mungkin dulu ataupun even sekarang rasa follow cara Coach Shah ni mungkin berhasil ke tidak? Boleh tak komen saya? Boleh tak komen? Saya sendiri pun kalau katakan saya tengok seorang mamat ni yang claim kata dia ni hebat. <laughs> aku dah banyak tolong orang. Ramai dah berjaya kurus dengan cara aku saya akan fikir 50 kali, 60 kali walaupun saya sedang struggle dengan masalah tu. Saya tak boleh terima bulat-bulat gitu-gitu je. Jadi, saya akan make sure apa yang dia cakap tu sama dengan apa yang disampaikan, sama dengan result yang dia sampaikan. Itu yang pertama, sekiranya macam kita tak yakin. Okay, boleh tak komen yang ada dalam ni? Macam Puan Muni Munira, contohnya Acik Ros, Puan Shahzura, Puan Jamnah, Puan Anne Angel, Puan Caroline, Puan Amai Abai, Puan Sam Suriawati yang ada dalam ni. Boleh tak share sikit, ada tak perasaan macam tu sebelum ni? Perasaan rasa macam tak yakin lah dengan mamat ni. Rasa macam tak tahu sebab ada dia boleh bantu aku ke tidak. Okay? To be honest, saya hanya nak membantu tetapi yang akan melakukannya adalah diri masing-masing. Saya anggapkan diri saya sebagai seorang yang mengajar dan bila saya ajar, saya harap mereka ikut tetapi kalau mereka tak ikut, apa boleh saya buat? Betul tak? <laughs> cakap. <laughs> Okey, itu itu satu. Nombor dua adalah bila saya punya bila baca komen ke kejap, ah, nah saya buat bodoh. Akak first time nak join dulu pun ragu-ragu juga Terfikir juga boleh ke berjaya Kalau kalau uh, boleh ke berjaya ketat untuk berat badan ha, kan? Maksudnya Acik Ros pun rasa macam ragu-ragu apa, khabar Puan Zaliha Draman Lama tak nampak Apa ni Kak Zak? Puan Zaliha Draman kita Saya yakin semua orang ada perasaan ragu-ragu Semua orang ada perasaan macam sangsi Tak yakin Terutamanya kita uh, follow Benda ataupun cara yang baru Saya faham saya baca macam sekejap. saya awal dulu tak yakin yang saya boleh turunkan berat badan. Aa, boleh Saya boleh turunkan berat badan kembali. Aa, gitu kan kata Puan Sam Sulewati. Saya faham. Semua orang ada struggle masing-masing. Saya tak salahkan. Itulah, itu adalah manusia punya... Aa, manusia punya... Apa nama tu? Um, karakter. Kita takkan senang-senangnya terima bulat-bulat apa orang cakap. Mungkin kita akan rasa sangsi selepas rasa sangsi tu bila kita selalu tengok dan kita nampak result yang ditunjukkan bila kita nampak result tu sendiri yang bercakap tentang or tentang orang yang kita tengah kaji tu kita sendiri akan rasa yakin so that's why saya nak bukan nak cakap kat sini korang kena yakin dengan saya tak saya nak bagi tahu kat sini saya nak bagi korang yakin dengan diri sendiri yang korang ni boleh sebenarnya turunkan berapa badan itu satu yang saya minta tak kisah guna cara apa sekalipun, cara saya ke, cara orang lain ke, cara mana-mana ke, yang penting sekali kita kena letakkan keyakinan kepada diri kita sendiri dulu. And so, kalau katakan kita tak letakkan keyakinan kepada diri sendiri kita sendiri, dan siapa lagi nak yakin? Saya nak baca komen dia daripada Puan Amy, Amai Abai. Memang ragu-ragu juga tapi banyak pula yang kurus. tu yang yakin ada. Okay. Uh, tapi pilihan saya tak salah je yang dapat belajar ilmu kurus dengan Coach AKA Bomoh Kurus. Ha okey, terima kasih. So dipanggil bomoh pula semalam sepupu saya ada dalam Facebook live dia kata eh bomoh kurus mesti marah nanti kan arwah mak arwah bapak saya. Dah kenapa? <laughs> tak apa, sambung semula cerita kat sini. So maksud saya kalau kita tak yakin dengan diri kita dapat dapat tolongan berapa badan dan siapa lagi yang nak yakinkan diri sendiri. Boleh tak saya nak share sikit tentang satu kisah tentang keyakinan? Satu story tentang keyakinan. Inilah true story. Ada dua orang. Ada dua orang. Macam mana sekejap lagi? bila dah join nanti dapat rezeki memuaskan barulah keyakinan tu ada. Okey tak apa. Cerita di sini. Ada ada dua orang ni. Ahmad dengan Abu bukan nama sebenar. Walaupun inilah cerita sebenar tapi Ahmad dengan Abu bukan nama sebenar. Okey, boleh tak saya komen? Boleh tak? Saya saya uh, saya share sikit cerita pasal benda ni. Waktu PKP dulu, ramai orang dibuang kerja. A dengan B. Ah uh, adalah juga rasa ragu-ragu tapi bila tengok pencapaian ramai yang berjaya kurus, rasa nak try juga biar lambat janji enjoy kata puan Syahzura. Terima kasih. Ada dua orang Ahmad dengan Abu, kedua-duanya dibuang kerja disebabkan PKP banyak syarikat terpaksa Uh, riliskan staff mereka Mungkin ada di kalangan orang yang kita kenal pun Mengalami masalah yang sama tahun lepas Atau mungkin tahun ni pun ada juga Dan kedua-dua ni, Aman dan Abu ni Lepas dah kena buang kerja Mereka terus tak duduk diam Sebabkan mereka tahu Mereka kena sara family diorang Diorang kena bekerja untuk belikan pampers Anak susu, anak kena belikan macam-macam benda Mereka kena sara keluarga mereka Kedua-duanya mencari kerja Hantar resume kepada tempat A, B, C, D, E Tempat yang sama Diorang mencari je kerja Hari demi hari mereka mencari kerja baru Ahmad dengan Abu ni okay. Lepas Ahmad hantar CV Eh Ahmad, eh Abu ada satu tempat dia kosong Jom hantar CV kat sini Dia pun hantar juga Abu pun jumpa uh, Jumpa juga tempat kerja lain Eh uh, syarikat A, B, C tengah cari staff Jom ha apply kerja kat sana Apply kerja kat sana tetapi hari demi hari Mereka kena reject je Hari-hari mereka kena reject CV mereka, resume mereka kena reject Apa ni uh, Permohonan mereka nak bekerja Kena reject Tak diterima Katanya sebabkan tak cukup bajet lah You are over qualified lah You are under qualified lah You tak ada experience kerja macam ni lah Maksudnya macam-macam rejection yang mereka terima Okay Yang nak dijadikan ceritanya Ahmad dengan Abu ni satu waktu lepas dah banyak kali kena reject, Abu ni ambil keputusan untuk stop. Aku dah tak nak cari kerja, aku dah give up, aku dah tak yakin dah. Memang tak ada dah peluang pekerjaan dekat luar sana. Tak ada langsung dah. So bila dah tak ada dah, so apa dia buat? Dia dah tak nak dah cari kerja. Biar lantak pi. So dia duduk kat rumah, tengok TV, layan Netflix, bini je dia kerja, bini je kerja, dia bergaduh dengan bini dia, dia bergaduh dengan anak-anak dia. dia, hidup dia stres, semedang. Selama beberapa bulan lepas tu dia hidup macam macam stres, bergaduh sebab dia tak yakin yang dia boleh dapat kerja. On the other hand, Ahmad ni pula dia keep on cari, -cari lagi. Dia keep on cari-cari-cari sampailah dia pun hampir nak give up juga. Akhirnya dia beritahu kepada seorang yang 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 interview dia, "Look, kau hire je aku bekerja sebagai apa-apa sekalipun. Aku akan sanggup kerja tanpa terima sebarang gaji. Aku nak bekerja, aku nak stay busy, aku tak nak duduk mandor kat rumah. Kau tak nak bagi aku gaji, tak apa. It's okay. Kau ataupun kau nak bagi aku gaji ke kecil-kecil pun tak apa. Tak kisah. Aku terima je. Dia pun terima. Walaupun dia adalah seorang berkelulusan degree. Kedua-dua Ahmad dengan aku ni lah kelulusan degree. Sepatutnya gaji dia tinggi. Tapi dia terima je apa-apa bayaran sekalipun. Jadi orang ambil dah dia bekerja. Jadi seorang cleaner. Dia buat kerja macam ni. Dia buat kerja macam tu. Dia buatlah kerja cleaning sikit Dia buat bancuh kopi sikit Dia buat juga kerja-kerja yang macam teknikal sikit Okay Lepas tu apa yang berlaku kepada diri dia Apa yang berlaku kepada syarikat yang dia bekerja tu Sebulan lepas dia bekerja Salah seorang daripada CEO dia Jatuh sakit dan mati Disebabkan COVID-19 Saya cakap tadi inilah true story Macam mana percaturan yang kita kena faham sekarang ni Yang kita kena ada So, disebabkan prestasi bekerjanya si Ahmad ni masa dia kerja kat company tu walaupun secara percuma je dia datang dia datang kerja awal, dia balik kerja paling lewat dan dia datang selalu dia selalu response call dan sebagainya, dia terus dapat dinaikkan pangkat, dia dapat interview dulu untuk dinaikkan pangkat dan akhirnya dia berjaya dapat position kekosongan jadi ke bos kepada department tu. Dan kawan dia Abu ni masih lagi duduk kat rumah sambil sambil melayan TV dan tak bekerja sampailah pada waktu kita tengah bercakap sekarang ni. So moral of the story adalah kalau katakan kita tak yakin dengan diri kita dan siapa lagi. Itu point saya kan. So kadang-kadang kita kena ada satu nama dia leap of faith. Leap of faith. Kita kena je percaya yang kita ni tak. Kita kena percaya yang kita boleh buat benda yang kita rasa kita tak mampu buat. Betul tak Puan Diana D? Apa khabar Puan Diana D? Sihat ke? Hai Puan Putri Seroja Eh dapat sesuatu tak ni? Saya, saya, saya macam berceramah pula ni <laughs> Untuk yang aa, macam Puan Zaliha Draman Dan Puan Diana D Dekat posting terakhir tu Ada satu posting Jom sembang aa, Apa namanya dah? Jom sembang soal kurus Dalam sesi voice chat malam ni Ruangan komen di bawah So boleh berkomen-komen dekat bawah tu Supaya saya pun tahu Oh kita semua sedang berinteraksi dalam ni Okay? Boleh faham tak? Siapa sini boleh faham? Boleh tak komen boleh faham? Dapat sesuatu kan? Terima kasih Cik Ros. So macam saya cakap tadi. Um, that's why kadang-kadang keyakinan ni kita kena bina. Eh? Keyakinan ni kita kena bina. Bukannya keyakinan ni dia datang secara mengejut. Dia kita kena dapat sesuatu ralit. <laughs> ralit pula kan? <laughs> so kadang-kadang kita kena bina keyakinan kita. Tapi nak bina keyakinan kita, kita kena ubah cara kita berfikir satu dan cara yang paling senang untuk kita ubah cara kita berfikir adalah dengan cara berada dalam satu kelompok yang akan mengubah corak pemikiran kita. Satu kajian menunjukkan. Okay? Satu kajian. Saya suka baca pasal psikologi dah lately. Tak tahu kenapa. Macam dah kena, saya rasa nak ubah lah. Saya punya, saya punya ni. Tak nak buat kerja fitness dah. Bosan lah. Dah ada 2,050 orang student dah. Dah boleh tukar dah. Tukar benda lain. Jadi psikologis. Jadi psycho sikit hari ni <laughs> Sekejap Batu, Macam putih sangat saya rasa Okay, cerita dia macam ni um, Psikologi punya cerita kan Cerita dia macam ni eh. um, Apa yang kita didedahkan hari ni Contoh macam kita tengok movie cerita apa Lagu cerita apa eh, Lagu apa kita dengar Kita buat apa sekarang ni Dia akan menentukan siapa diri kita 5 tahun akan datang Sebab apa yang kita bercakap apa yang kita buat, dia akan menentukan apa yang kita berfikir. Apa yang kita berfikir tu akan menentukan karakter kita dan karakter tu akan menentukan destiny kita. Dan lima tahun lagi, jangan kucing, <tak, tak, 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 jangan risau. Lima tahun lagi, bila kita masih lagi ikut cara yang sama, masih lagi tengok movie Netflix yang sama, contohnya, uh, atau tengok, tengok movie je, cerita yang macam sekadar hiburan, ataupun kita hanya buat macam dengan lagu lagu yang hanya menghiburkan tak tanpa dapat apa-apa okey apa khabar puan Diana Di okey so kita mungkin akan dapat benda yang sama je apa yang kita dapat kalau kita dengar tak apa-apa hidup kita pun tak apa-apa kalau kita tengok movie pun tak apa-apa tengok movie kita pun dapat tak apa-apa jadi saya That's why saya buat apa yang saya buat sekarang ni sebab saya yakin bila saya buat apa yang saya buat sekarang ni saya pun akan buat apa yang saya cakap terutamanya bila saya guide orang untuk kurus saya pun akan rasa macam aku pun kena kurus sama ni sebagai nak memberi inspirasi secara tak langsung saya pun, saya pun akan jadi lebih sihat so that's why penting sekali untuk kita berada dalam circle yang kita akan dapat banyak manfaat so that's why saya letakkan link telegram channel untuk dapatkan tips kurus secara harian so boleh klik dekat pin komen tu masuk secara percuma je. Saya bagi tips-tips kurus dalam tu. Okay. Saya bagi tahu macam tadi saya bagi tahu pasal tentang senyuman. tentang senyuman. Siapa ada baca pasal saya punya posting tentang senyuman ni? Boleh tak komen? Ada. Boleh tak komen? Ada tak nampak saya punya posting tentang senyuman tadi dalam telegram channel nak kurus sihat cepat? Saya baca balik eh. Okay. Um, baik coach. Lengan dah longgar sikit tapi sikit je tak apa puan Diana D yang penting ada progress progress banyak sikit yang penting sekali kita kena jadi lebih baik Ke, daripada diri kita semalam kan okay. jangan compare dengan orang lain compare dengan diri kita semalam compare dengan diri kita kemarin sebab itulah yang akan menentukan sama ada kita akan berjaya ataupun gagal kalau kita compare dengan orang lain kita akan stres okey sama balik semua saya dah bagi tahu pagi tadi uh, ta pukul 3 tadi um, stres tentang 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 stres tentang muka kita macam mana muka kita ni akan menentukan siapakah karakter kita that's why jangan salahkan orang bila orang judge the book by its cover kerana apa sebabkan memang orang akan nampak muka kita dulu daripada benda-benda lain kalau katakan muka kita muka macam tak apa-apa muka macam muka nak marah orang orang ketakut nak tengok nak bercakap kita tapi kalau orang tengok muka kita macam muka kita macam okey, orang akan macam lebih senang nak bercakap berborak dan nak bertanya tentang something kan. So, uh, posting yang saya cerita dalam Telegram channel nak uh, dan Telegram channel <laughs> Syah Batak itu, saya sebut dekat muka kita ada banyak muscle dan bila kita senyum, kita senyum, kita menggunakan muscle yang tak banyak, tak banyak berbanding dengan bila kita muka tengah sedih ataupun macam Tengah marah ke, tengah apa kan Bila kita tengah marah, muka kita frowning Kita akan guna lagi banyak masa Daripada muka kita bila kita senyum Maksud dia apa? Maksud dia bila kita kerap sedih, marah Muka macam tak apa-apa Muka macam nak meninggal Okay Muka macam nak meninggal Alright So, kita akan train banyak muscle dekat muka kita Untuk dapat muka macam nak meninggal Sorry coach, banyak commitment Okay, tak apa, it's okay <laughs> Okay, macam ni So, bila kita sel, kerap senyum, kita akan nampakkan muka kita lebih berseri-seri, nampak lebih muka kita lebih macam, apa? Uh, macam, nampak lebih muda lah, nampak macam awet muda. So, rasa dia juga macam mana cara untuk kita senyum tanpa sebab. <laughs> macam mana cara kita nak senyum tanpa sebab. Yang ni saya nak beritahu ni. Siapa yang ada telegram channel kita, so memang rugi kalau tak masuk, So boleh join telegram channel kita Kita bagi akses secara percuma je Untuk kita memberi manfaat kepada lebih ramai lagi orang Klik kat pin komen tu Ada link ke telegram channel Tapi saya nak bagi sedikit preview tentang apa kita post tadi Macam mana kita akan mengubah hidup kita Dengan corak pemakanan kita Nombor satu bila kita punya uh, Darah kita ada banyak sodium Sodium tu apa? Garam Dia akan menyebabkan darah kita jadi lebih likat Tak dapat nak bergerak lancar kalau lebih sangat. Jadi kita kena ambil makanan yang mempunyai potasium macam ubi, macam pisang contohnya kan. Ubi, pisang dan makanan-makanan yang, yang, ada potasium dia akan menurunkan paras sodium dalam darah dan menyebabkan kita punya darah lebih lancar. Dan bila kita lancar, kadang-kadang bila kita tengok sesuatu benda yang best tu, emosi tu sampai dulu. Kan? Daripada kita, macam kita tengah, tengah muka stres, muka macam tak apa-apa kan? muka macam muka nak, macam muka nak kena tampar je. <laughs> Bukan nak kena tampar aje. So, kita punya Kita punya reaction time Terhadap benda yang best tu Macam lambat sikit Especially bila kita punya saluran darah Darah kita tak berkualiti Jadi kita ambil potassium Ataupun um, macam pisang, ubi tadi tu Yang ada potassium tinggi Dia akan melancarkan sikit pergerakan darah tu Sebabkan kualiti darah dah, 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 dah jadi semakin baik Kadungan sodium dalam darah Dah jadi semakin terkawal disebabkan mungkin sebabkan kita ada masalah hypertension dan sebagainya. Itu satu. Dia akan buatkan kita akan lebih dia akan kurangkan rasa stres kita. Nombor dua banyakkan minum air kosong. Air kosong tu lah sejenis uh, bahan detox, elemen detox yang sering di underratedkan oleh dunia disebabkan orang marketers ni nak menjual produk detox diorang. Boleh tak saya nak bagi contoh sikit? Kita pernah tak tengok ada orang minum air pencuci toilet dan minum dengan sangat dengan, dengan, dengan sangat dengan sangat, sangat bangga sekali. Ada tak? Pernah tak tengok orang minum air pencuci toilet dan dia minum dengan sangat bangga sekali. Ha ha ha, aku minum air ni. <laughs> ada tak? <laughs> okey, saya nak cerita sikit macam ni tau. Kita tahu, okey, ada beberapa macam air macam contohlah contoh hai hey, puan Ika apa khabar? macam air Coca-Cola. Yang kita tahu air Coca-Cola kan? Air Coca-Cola ni kalau dia air tu boleh digunakan untuk mencuci tandas. Kan? Tahu tahu kan? Bila kita minum kita tak dapat apa-apa pun. Tidak ada sebarang nutrien pun yang kita akan dapat minum lepas minum Coca-Cola. Tak ada kosong, tak ada apa-apa. Dia tak meningkatkan kesihatan kita. Dia tak menjadikan kita bertenaga. Kita tak, dia tak menjadikan kita lebih, lebih macam, lebih kuat dia tak menjadikan kita macam macam lebih bersemangat tak ada dia just minum dia rasa macam tu dan habis gitu je okey itu satu dan macam mana orang masih lagi beli Coca-Cola macam mana orang masih lagi uh, macam tak minum Coca-Cola sehari macam rasa tak kena kenapa sebenarnya bila pergi McD contohnya atau pergi KFC ke mana-mana ke -mana, dia akan serve minuman sebegitu kenapa dia tak minum dia tak bagi air kosong kalau nak beli air mineral kena beli dengan harga yang lebih mahal pula contohnya Coca-Cola dia bagi free <laughs> Perasan tak benda tu? Disebabkan nombor satu adalah apa? Nombor satu sebabkan mereka nak positionkan air Coca-Cola tu sebagai air yang akan meningkatkan kita punya kita punya uh, level kehidupan. Dia dah dipasakkan dalam kepala kita bila kita minum Coca-Cola nampak lebih muda, nampak lebih trending. Sama je macam rokok. Tak ada sebarang improvement kesihatan pun bila kita hisap rokok, tapi kita hisap rokok juga kenapa? Disebabkan rasa macam trendy, rasa macam cool bila kita ambil. Tetapi bila kita tahu, bila kita hisap rokok, bila kita minum Coca-Cola, dia akan memberi kesan sampingan terhadap kesihatan kita. That's why dia push air kosong ke bawah sangat. Walaupun air kosong adalah elemen yang bagus untuk meningkatkan tahap kesihatan kita. Sebabkan dia tengah sibuk pushkan macam Coca-Cola, contohnya dia pushkan rokok ataupun Coca-Cola macam soft drink. Wokok contohnya dia pushkan juga macam produk-produk seperti detox, produk-produk kudus sebabkan benda tu yang mendatangkan duit kepada ramai orang air kosong kita boleh dapat secara percuma je kan ambil air dekat air sungai tu tadah kita kita panaskan kita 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 apa ni kita boilkan kemudian kita boleh minum dah lepas tu tak ada masalah tak perlu risau dah tak payah membeli pun tetapi itu yang berlaku pada dunia kita sekarang Itulah namanya konspirasi food industry ha, Pada waktu tu yang banyak manis, manis ha, Itulah dia -nya. Itu satu Okey, nombor tiga adalah bila kita kena faham satu benda. Yang ni best. Yang ni saya yakin saya sedang bercakap kepada orang yang mungkin ada dekat sini. Okey, probiotik. Boleh tak saya share sikit tentang probiotik, tentang kelebihan probiotik? sebenarnya tak nak ambil probiotic supplement pun tak apa boleh je ambil daripada makanan-makanan tapi makanan probiotic tu macam dia mengandungi kalori yang tinggi dan juga macam nak prepare dah lambat so macam payah so in fact sebenarnya kalau katakan Jepun dia ada macam sokenot lah dia ada kimchi lah makanan-makanan Jepun yang mana makanan tu memang diorang makan selalu dan dalam tu memang dah ada probiotic so point saya kat sini adalah probiotic kita boleh ambil supplement sebab probiotic ni masak dia punya kelebihan dia dia akan bantu kepada peningkatan serotonin dalam perut kita yang mana bila serotonin serotonin kita meningkat kita punya rasa stres akan berkurang dan bila kita punya stres akan berkurang insyaallah kita akan rasa lebih senang nak berfikir bila kita tak stres berbanding bila kita stres boleh faham tak maksud saya kat sini So itulah antara tips-tips yang kita akan berikan sepanjang setiap hari dalam Telegram channel Syahbatek yang kita baru je tukar nama daripada Telegram channel nak kurus sihat cepat. Boleh tak saya nak tanya siapa kat sini yang dah berada dalam Telegram channel uh, Telegram channel Syahbatek. Boleh tak komen saya. Mungkin ada ada tanya Telegram channel Syahbatek tak pernah dengar pun. Telegram channel Syahbatek adalah Telegram channel dulunya nama dia adalah nak kurus sihat cepat. Dah tukar nama kepada Syah Batak Sebab panjang sangat nama dia Nak kurus siap cepat So Syah Batak lagi senang kot Saya rasalah Ada Ok Acik Fauzilah kata ada Siapa yang ada boleh tak komen ada So siapa yang tak ada lagi Dan betul-betul committed Nak turunkan berat badan Betul-betul nak tahu lebih lanjut Macam mana sebenarnya Korang boleh kurus dengan mudah Tanpa produk Dengan cepat Tanpa ada sebarang stres Boleh join telegram channel Syah Batak Yang saya letak kat pin komen tu Dan insyaAllah kita akan dapat banyak manfaat daripada uh, apa yang saya akan sampaikan Acik Ros, Puan Sam pun ada. Alhamdulillah. So, itu yang kita nak beritahu pada, pada malam ni. Sebenarnya saya tak ada idea nak cakap apa. <laughs> tak ada idea cakap apa. So, sebab saya agak macam kepala saya banyak berfikir tentang ayat-ayat nak saya buat. Macam macam saya nak buat cerita pasal Puan Sam Saya dah siap dah cerita pasal Acik Ros. Nanti saya akan buat cerita pasal orang lain pula kan. So, tujuan saya macam saya nak memberi inspirasi kepada ramai orang. Saya yakin ramai orang struggle nak turunkan berat badan. Puan Diana Adi pun ada. Tadi Puan Diana Adi ada dalam kita punya voice chat. Sekarang dah join dalam kita punya telegram channel. So, tahniah. Terima kasih. Tahniah kepada semua yang dah ada dalam telegram channel Tech. Again, saya nak beritahu tadi, saya agak agak sibuk sikit tadi. So, macam saya kurang idea nak cakap apa dalam Facebook Live. Dan dalam telegram channel Tech. kita boleh je suggest nak saya cakap pasal apa supaya saya akan bagi uh, poin yang lebih tepat kepada diri kita supaya kita akan sama-sama dapat selesaikan masalah berat badan dengan mudah dengan cepat supaya kita tak buang masa kita punya masa pun dah tak banyak kalau boleh kita nak kurus besok tapi kita tahu itulah satu benda yang impossible yang paling penting sekali adalah kita dapat nampak progres kurus tu seawal 3 ke 5 hari dan itulah cara yang kita praktiskan kepada student kita. Macam mana sebenarnya orang ni senang-senang je kurus. Alright, saya rasa itu je lah daripada saya. Terima kasih sebab kalian berada dalam Facebook Live ni. Terima kasih sebab memberi semangat. Saya doakan semua sihat dan berjaya kepada semua yang masih lagi belum join Telegram channel Shah Batak. So, boleh klik kat pin komen tu. Boleh join secara percuma. Saya doakan semua sihat dan berjaya lagi sekali. Kita jumpa lagi esok. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.